Hi guys, today abang nak bake pizza send to adik. Send to adik? Pizza apa abang nak buat ni? Chicken ke beef? Chicken. Chicken. Okay. First we heat the oven. Okay. Berapa degree Celsius abang? 1 or 2. No, 1 or 2. 220. 220. Degree. Okay. Eh, bagaimana tu? Where's the pizza? Okay, you do abracadabra. Akra-dadara. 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 Bukan akra, abracadabra. Abra lah. Abracadabra. Oh, dah ready dah. Wow, ada chicken, ada apa lagi? I don't know. Abang yang buat? I think it's ice. Macam the hot. The hot?